Okay. So soalan C pula, okay. So pertama sekali dia suruh time zero. Waktu time zero, so macam mana dengan kedudukan particles kita. So pertama sekali kita kena substitute lah dalam equation wave kita. Expression wave kita substitute time zero. So kita akan dapat sin negative 4 pi x. So x kita dalam keadaan negatif. So sentiasa positifkan x kita. So kita boleh bawa keluar negatif kita. So kita akan dapatkan x yang positif. Dia akan jadi sin 4 pi x. Boleh je, tak nak keluar pun tak apa. Kalau tak nak keluarkan pun tak apa. Kalau korang mesti tahu yang sin, kalau x kita ni negatif, dia sebenarnya adalah negative sign shape. Kadang-kadang student ni tak nampak. Sin negative 4 pi x adalah negative sign shape. So sebab tu madam kata kalau x kita dalam keadaan negatif, keluarkan. Dahulu jadikan dia positif. Lepas tu baru kita tengok dia suruh apa yang berlaku kepada equation kita. Maksudnya kita kena lukis graf negative sign dan perlu shift tak lagi. Kita lukis graf negative sign. Lepas tu kita kena shift tak kita punya y axis? Tak. Tak perlu. Sebab apa? Sebab satu je terms dia, betul tak? So tak ada plus minus apa-apa pun kat belakang. Okay, tak ada dua benda pun. Sin kita memang ada satu je benda. 4 pi x memang kepunyaan sin. Okay, solely. So sebab tu shape of graph yang kita akan lukis untuk soalan pertama adalah graph of negative sign. So yang warna biru ni adalah negative sign shape. Okay. So next untuk soalan kedua dia bagi time sama dengan 0.25 second. So substitute time kita 0.25 second. Apa yang berlaku? Kita akan dapat ni. Y equal 0.5 sin 0.5 pi minus 4 pi x. Graf yang kita nak lukis ni adalah graph of y against x. Dan x kita dalam keadaan negatif sekarang. So madam kata kita nak lukis graf y against x. X dalam keadaan negatif. So apa yang perlu buat? Kita kena keluar, kita kena, matematik namanya apa Kita kena keluarkan negatif. Bila kita keluarkan negatif, yang 0.5 pi ni akan jadi negatif. Yang 4 pi x ni jadi positif lah sebab negatif tu dah keluarkan. Dia macam kita factorize Itu matematik. Macam mana? Faham ke? Dia akan jadi 4 pi x jadi positif. 0.5 pi akan jadi negatif dah. Faham tak yang bahagian yang bawah ni? Boleh kan? So madam memang susah sikit untuk ajar matematik. So hopefully korang okay lah untuk basic asas ni. Okay. Sebab tu madam memang tak pilih jadi pensyarah matematik kot. To be honest guys, madam tak pernah tak dapat A untuk matematik sejak madam sekolah rendah ataupun tadika sehinggalah ke degree. Matematik madam A sahaja. Tapi sebab madam tak reti nak ajar, kalau matematik ni kalau kawan madam tanya, dia memang macam ni madam cakap gitu. Dia sebab kita kena keluarkan, gitulah. So madam memang okey, madam okey matematik, cuma madam tak reti sangat ajar matematik. Gitu. Okey, saja selingan. Okay, so kita akan tahu graf kita adalah shape dia adalah negative sign shape. Tapi lepas kita buat negative sign shape, sebab sign kita ni ada dua benda dalam kurungan sign kita ni, kita perlu shiftkan graf negative sign kita. Okay, so pertama sekali kita lukis negative sign. Negative sign dan lukislah bahagian belakang sekali. Mana tahu y axis kita kena bergerak ke belakang ke kan? Y axis ni boleh bergerak ke belakang ke depan. Dia bergantung kepada nak negatif ke positif macam tu. Okay, so sekarang ini adalah negative sign shape dan y axis perlu bergerak sebab negatif dekat sini. So y axis perlu bergerak ke kiri. So y axis yang asal ni perlu bergerak ke kiri sebanyak berapa? Sebanyak 0.5 pi sahaja, separuh je daripada pi. So satu mangkuk adalah pi.
So y axis kita ni dia kena bergerak separuh je daripada mangkuk yang belakang ni. So sebab tu y new kita ni akan jadi kedudukan dekat belah sini. Bergerak sebanyak 0.5 pi. So y axis kita sekarang dah berada di sebelah sini. Kita nampak shape of the graph, shape of wave kita akan jadi shape cos. So sebenarnya equation kita yang atas ni, ataupun kalau kita nak simplify, dia akan jadi 0.5 cos 4 pi x. Dia adalah positive cos. Negatif hilang, belakang pun hilang, sin tukar kepada cos. Bila kita dah lepas shiftkan graf kita. Okay, so sebab tu graf yang kedua ni yang warna hitam bentuknya adalah cos. Okay, boleh. Nampak tak? Farahin, okay? Okay, madam. Okay kan? Yang lain boleh? Boleh madam. Boleh madam. Walaupun Okay, complicated. so walaupun complicated tapi cuba untuk ni. Nanti madam tengok kalau ada soalan parsial berkenaan dengan sketching graph. Trisha, ada tak soalan parsial Trisha? Oh, Trisha tengah buat ni kan, simple harmonic motion punya kan. So start lagi lah. Belum dengan madam. yang ni. Belum lagi. So tak apa. Nanti madam tengok kalau ada soalan parsial berkenaan dengan graf. Macam tu. Okay, korang ramai ke? Ada ke yang tak balik lepas naik cuti tak balik lagi? Saya balik lambat madam. Ya, boleh je balik lambat Saya sampai balik lambat. Balik lambat madam. Saya balik lambat boleh. sebab second Dia dose. allow lah. Oh, dia allow lah balik lambat. Okay lah kalau gitu, right? Okay. So, perasan tak dekat unit physics, dia Telegram unit physics, dia dah bagi dah soalan assignment. Perasan. Kan? So boleh tengok lah kan. So dia perlu cari apa? Dia perlu cari mass of penyapu dekat rumah korang tu. Ada kan? Penyapu ada. So kena cari di berapa nilai mass penyapu korang. Jangan just timbang je dapatkan dia punya mass. Ini mesti menggunakan konsep rotational motion of a rigid body. Ini adalah chapter 8. Okay, boleh tengok-tengoklah soalan assignment. Okay. So, madam akan present menggunakan komputer madam sebab ada animation dekat situ. Boleh buka buku tutorial. Okay. So, kita akan masuk ke subtopik yang kedua about superpositions of wave. Sebelum ni, madam dah cakap dah dengan perkataan superposition ni. Apa maksud, apa kita boleh sinonimkan dengan perkataan superposition? Superposition ni maksudnya apa? Kita boleh sinonimkan. So, adalah overlap. Overlap of waves kan. Waves dekat sini adalah plural, menunjukkan ada banyak wave lah. Sebab bila kita nak overlapkan wave, mana boleh satu je wave kan? Satu je wave tak boleh nak bertindan pun. Okay, so mesti ada beberapa wave lah sebagai source of wave kita. So diorang akan bertemu dekat satu point, maka akan superpose each other, akan bertindan. So menghasilkan apa selepas tu. Okay. So by the way, ini adalah, madam dah pernah cakap tentang benda ini. Ini adalah sebenarnya soalan dari lab report. Minggu ni perlu buat lab report standing wave. So inilah sebenarnya bila dua wave tersebut bertindan, superpose with each other, dia akan menghasilkan standing wave. Okay, so that is the lab report yang perlu disiapkan pada minggu ini. Madam dah tanda dah lab report SHM korang, tak ada seorang pun yang full marks 80/80, yang ada pun paling tinggi 79/80. So hopefully sebelum nanti naik cuti korang dah hantar assignment pula. Naik cuti perlu hantar assignment pada hari Isnin. Terus hantar assignment. Madam tak sure practical test korang juga akan pada minggu naik cuti juga. Cuma tak tahu hari apa practical test korang. Okay, hopefully madam ada satu slot untuk madam terangkan semula. Bila madam tanda tu, madam terangkan semula apa kesalahan. Korang pun tengok madam tanda.
tahu kat mana kesalahan so that tak repeat lagi lah. Okay, targetnya mesti dapat 80/80 untuk lab report. Kalau nak lah kan, maksudnya nak tinggikan markah PB tu, rendah je markah PB. Nak naikkan markah PB, dekat lab report lah nak naikkan, dapatkan 80/80. Okay, full marks. So sebab lab report ni 15% guys. So banyak dia punya markah. Boleh jadi macam bonus dekat situ. Okay. So, learning outcome, 3 sahaja learning outcome in this chapter. Pertama adalah about principle of superpositions of wave yang akan menghasilkan constructive and destructive interference. Okay, kedua adalah formula for our standing wave, sebab bila dua wave tersebut superposed akan menghasilkan standing or stationary wave. Okay, this one is the equation of standing wave. Y equal A cos kx sin omega t. So sekarang ni kita punya equation standing wave dah ada dua dah trigonometry. Ada cos dan ada sin. Kalau progressive wave yang sebelum ni, yang semalam belajar, progressive wave, Y equal A sin kurungan omega t plus minus kx. Dia sin sahaja. Okay, tapi bila standing wave dia dah ada dua dah trigonometry. Y equal A cos kx. Okay, kx kawan dengan cos, omega t kawan dengan sin. So A cos kx sin omega t adalah expression for the standing wave. Okay, so next is to discuss what is the difference between progressive wave and standing wave. Okay, so madam rasa dulu sekolah menengah dah belajar kan tentang interference. Betul? Dah kan? So interference juga sebenarnya adalah sama dengan superpose ni juga. Okay, sinonim with superposition. Superposition ni mungkin apa dia daripada perkataan position kan, dan apa berlaku pada position tersebut. So dia akan jadi semakin besar. Superposition. Okay, interference ni maksudnya macam overlap jugalah. Interference. Okay. So, principle of superposition state that whenever two or more waves, so mesti ada dua kan, sebab dia, madam kata tadi, dia adalah plural. So, wave kita ada dua wave ataupun lebih daripada dua wave. So, these two wave travelling in the same region, apa yang berlaku? The resultant displacement at any point is a vector sum of their individual displacement at that point. So resultant displacement ni menunjukkan total displacement, okay? So total displacement at certain point is equal to the vector sum of their individual displacement at that point, okay? So contoh gambar dekat sini, gambar kita yang pertama ni, madam tak boleh highlight kan? Okay, so gambar pertama kita ada dua wave Y1. Y1 ni bergerak ke kanan, amplitude-nya adalah A. Next, sebelah dia kita ada wave daripada yang kedua, Y2. Bergerak ke sebelah kiri, amplitude dia juga adalah A. Okay, so itu gambar yang pertama. Gambar yang kedua ini, gambar yang ini. Okay, so apa yang berlaku bila diorang bertemu dekat tengah-tengah tu? So, resultant displacement at that point tengah-tengah tersebut is the vector sum of the individual displacement of the wave. Okay, so maksudnya resultant dia akan menghasilkan wave yang tambahkan dua amplitude tersebut. So bila dua wave bertemu di tengah-tengah, waktu tu dalam keadaan crest. So kalau kita berada di tengah-tengah tu, kita dekat dekat pantai, berada dekat tengah-tengah tu. So kita punya ombak tu dia tinggi sikit. Boleh tenggelam kot. Kan macam tu lah. Okay. So dia hasil tambah je sebenarnya. So Y resultant displacement Y sama dengan Y1 tambah Y2. So amplitude tu akan bertambah. So dia akan jadi 2 kali amplitude. This one is called what? Constructive interference ke destructive interference? Yang madam tengah cakap ni. Constructive interference ke destructive interference? Construct.
Constructive. Konstruktif. Constructive interference kan. So constructive interference dia apa Membina Membina madam. Membina kan. Membina lah, maksudnya amplitude dia makin lama makin besar, amplitude jadi makin besar. So membina lah. Okay. So selepas dia bertemu kat tengah-tengah, wave mana boleh stop, right? So wave akan teruskan dah perjalanan. Y2 teruskan perjalanan ke sebelah kiri. Y1 wave dia berteruskan perjalanan ke sebelah kanan. Okay, dia just bertemu dekat tengah-tengah tu je. Okay, so gambar yang kat sebelah tepi pula sebelah kanan. Okay, kita ada Y1, amplitude dia A bergerak belah kanan. Waktu tu dalam keadaan crest. Okay, puncak. Okay, so next kita ada wave yang kedua, Y2 bergerak ke sebelah kiri tapi wave tu dalam keadaan throw. Okay, so bila dia bertemu, dia akan, resultant displacement kita akan tambahkan kan. So Y1 tambah Y2, tapi satu adalah amplitude, satu lagi adalah negative amplitude. So A tambah negative A. So akan dapat zero. So kalau kita duduk tengah-tengah antara dua wave tu, kita tak experience apa-apa pun. Sebab dia memusnah, dia adalah destructive interference. Betul tak korang? Dapat tak apa yang madam tengah cakap ni? Dapat madam, faham. Kan? Okay. So lepas dia dah bertemu dekat tengah-tengah, dah tak ada apa-apalah, dia tenang je dekat situ. Kita tak turun ke bawah, kita tak naik ke atas juga. Okay, tiba-tiba macam bila dia bertemu kat tengah-tengah tu, tak ada apa-apa, kita tenang sahaja. So next wave tu akan bergerak lah. Okay, Y2 meneruskan perjalanan sebelah kiri, Y1 ke sebelah kanan. Okay, so ini juga adalah principle. Dia cakap lagi tentang principle of superposition. Whenever two or more waves are travelling in the same region, the resultant displacement at any point is the vector sum of their individual displacement at that point. So interference, interaction ataupun superpositions, okay, of two or more waves in a motion. Okay, kita ada two types of interference. Kita ada constructive interference. Constructive interference di mana resultant displacement, maksudnya hasil displacementnya, resultant displacement is greater than individual displacement of wave. Kan? Sebab constructive, so resultant displacement tu dia punya nilai lebih besar berbanding individual displacement. Kalau destructive interference, resultant displacement is less than the individual displacement of wave ataupun boleh jadi equal to zero. Itu adalah destructive interference. Okay, so kita tengok gambar dahulu. Okay, so contoh kita ada dua wave dekat sini yang dalam keadaan in phase. In phase means same phase. Okay, wave yang pertama dekat bahagian atas, dia start dengan throw, kemudian baru crest. Wave yang kedua dekat bahagian bawah, dekat bahagian bawah ni. Okay, dia gambar dekat sini. Okay, so wave yang dekat bawah ni, dia pun start dari throw, kemudian crest. So diorang ni, dua-dua wave berada di dalam keadaan fasa yang sama, kedua-duanya start with throw. So diorang adalah in phase coherent source. Okay, in phase sources. Maksudnya dia berada di fasa yang, dua wave kita berada di fasa yang sama. Okay, boleh tak? Nampak tak? Faham tak? Apa maksud in phase? Kan, dia start dengan throw. Dua-dua berada di throw. So kalau dia bertemu, ada tanda plus dekat sini. Kalau dua-dua wave ni bertemu, akan membentuk constructive interference. So amplitude diorang tu dia jadi double up lah kan. Kalau tadi amplitude A, satu lagi pun juga A. So interference kita akan jadi 2A bila diorang bertemu. Okay, so itu gambar yang pertama. Gambar yang kedua, wave kita yang pertama yang atas ni, dia start dengan throw dahulu, baru crest. Tapi wave yang bawah, dia start dengan crest dahulu, baru throw. So diorang ni adalah out of phase. Two wave is now in a anti-phase. Maksudnya out of phase, tidak berada di fasa yang sama. Okay, so kalau bertemu, kan? Kalau bertemu, so dia akan jadi zero amplitude kan? Sebab maksudnya negative amplitude tambah positive amplitude akan dapat
0. So itu adalah destructive interference. Okay. Okay, so next baru madam nak cakap, yang ni dia tak ambil berat sangat dalam chapter ni. Nanti semester 2 kita akan tengok lagi tentang phase change. Okay, ni adalah phase change, maksudnya perubahan fasa. So perubahan fasa untuk in phase source adalah 0, 2 pi, 4 pi, 6 pi. Maksudnya in phase sources dia akan fasa dia kan adalah sama. So kalau nak ubah fasa kosong, sama ada tak ada fasa, 2 pi, 4 pi dan 6 pi. Okay. So kalau out of phase, diorang ni tak sama fasa. So perbezaan fasa antara kedua-dua wave kita adalah pi, 3 pi, 5 pi and 7 pi and so on lah. Dia adalah odd number. Kalau ni adalah odd number kalau anti phase, kalau out of phase. Kalau in phase, dia punya fasa kita adalah even number. Macam tu. Tak apalah kalau tak ni sangat, jangan risau. Kita tak tekankan sangat dalam chapter ni. Okay, ni adalah wave dekat tali and a wave in a rope. Okay, kat tali. So kita disturb lah dekat sebelah tepi ni. So nanti wave akan bergerak. Okay. Okay. So kita ada particles sebenarnya dekat rope kita ni kan, dan kesemua particles ni dia akan bergerak with the same amplitude lah kan dekat rope kita. Okay, nanti kita akan tengok apa perbezaan progressive wave dan stationary wave. Okay, so standing wave. Okay, so contoh kita ada sini graf yang warna biru ni. So kita ada satu wave yang tengah bergerak ke kanan, amplitude dia adalah A. So kita ada satu lagi wave yang warna coklat mungkin, jingga. Okay, so satu lagi wave bergerak ke sebelah kiri and diorang akan bertemu. Ada tanda plus dekat sini kan, diorang ni akan bertemu. So akan membentuk standing wave. Bila diorang bertemu, akan bentuklah standing wave macam ni. Dia macam jadi freeze dekat situ and double up the amplitude. Dia punya amplitude jadi double up. So bila diorang bertemu. Kan, pernah tak nampak gitar korang? Korang boleh tengok video kan pasal gitar, macam mana kita nampak formation of the standing wave. Rasanya dekat unit physics punya telegram ada video eksperimen standing wave. So ada pensyarah yang buat, sebab korang tak buat kan, korang tak buat eksperimen itu, perlu buat lab report je kan, kesian sangat. Okay, so bila kita buat eksperimen tu, mungkin SES pun ingatlah, kita memang nampak ni, kita memang nampak tali tu, tali yang vibrate tu, dia freeze kita punya loop dia tu dalam keadaan freeze. So that is a standing wave. So standing wave ni berlaku bila ada superpositions of the two wave that is in opposite direction. Okay, kita tengok apa maksud standing wave. So standing wave is defined as a form of wave in which the profile of the wave, okay, profile of the wave ni satu muka gelombang ni yang satu je mangkuk tu. So itu adalah wave profile. Okay, which the profile of wave does not move through the medium. Kita nampak wave tu dia duduk kat situ je. Macam kita punya transverse wave tu tak duduk kat situ, kita nampak wave tu bergerak ke kanan. Ini adalah progressive wave. Okay, tapi kalau standing wave ni dia freeze dekat kedudukan situ. Okay, so in which the profile of wave does not move through the medium. Okay, it is formed, macam mana benda ni dibentuk? It is formed when two waves which are travelling in opposite direction. Okay, so apa karakteristik of these two waves? These two waves have the same speed, frequency and amplitude. Okay, so the two waves that are opposite in direction, traveling in the opposite direction, have the same speed, frequency and amplitude. Are superimposed. Maksudnya dia akan superpose lah dan akan overlap lah. So sebab dia move in a opposite direction, seorang bergerak ke kanan, seorang bergerak ke kiri. So diorang akan pada kedudukan tengah tertentu, diorang akan overlap with each other. They are superimposed. Okay.
So karakteristik untuk menghasilkan standing wave, these two wave must have the same speed, frequency and amplitude. Okay. So kita ada sinilah yang animation yang madam nak tunjukkan dekat korang, ada dua sebenarnya, dia adalah sama kat sini. Kita tengok yang besar sikit. Okay, so korang nampak tak sebenarnya ni kalau korang punya pandangan ada berapa wave semuanya ni? Dalam animation ni korang nampak ada berapa wave? 3 wave. Okay, good. 3. Okay, so kita ada wave yang pertama yang berwarna kuning. Macam mana wave yang pertama warna kuning ni dia bergerak ke mana? Kanan. Ke kanan. Okay, so wave warna kuning bergerak ke kanan. Okay, so satu lagi wave dia macam blur sikit. Madam rasa dia warna hijau, bukan warna purple. Kita ada kuning, purple yang kita betul-betul nampak, kuning dan purple. Ada satu lagi wave yang macam blur sikit, berwarna hijau lah. Dia hijau putih-putih macam tu. Okay, tengok yang warna putih. Wave yang warna putih ni bergerak ke mana? Kiri. Ke kiri. So wave warna kuning bergerak ke kanan, wave warna putih bergerak ke kiri. So ada dua wave yang tengah bergerak. Yang warna purple ni adalah resultant wave kita. Apa yang berlaku selepas diorang superposed. Dia adalah resultant. Sebenarnya wave kita ni ada dua sahaja. Yang wave warna purple ni dia nak tunjukkan resultant. Apa yang berlaku bila diorang bertemu. Okay. So cuba kita tengok. Okay, cuba kita tengok pada kedudukan ini di mana wave kuning dan wave putih overlap dan in phase, isn't it? In phase. So waktu in phase maksudnya berada di sama fasa. Kuning waktu tu crash, putih pun waktu tu bertemu dengan crash. Kan? Kalau kuning tengah dalam keadaan throw, dia bertemu dengan wave yang warna putih pun dalam keadaan throw. Apa berlaku kepada resultant wave kita yang warna purple? It will be double up, isn't it? So amplitude warna purple ni dia akan jadi makin bertambah. Daripada amplitude individual adalah A, so resultant kita akan jadi 2A. Ini adalah constructive interference. Di mana kedua-dua wave kita dalam keadaan in phase. Okay, faham tak? Faham. Faham kan? Okay, so cuba kita tengok kalau dia yes, perfect guys. Okay, so kita ada warna kuning. Okay, kita tengok dekat loop yang pertama sebelah kiri. Waktu warna kuning berada di dalam keadaan throw yang mangkuk terbuka. Okay, so waktu wave kuning berada dalam keadaan throw, wave warna putih yang madam cakap tadi, putih biru macam tu, biru ni dia berada dalam keadaan crash. So hasilnya resultants kita adalah flat sahaja sebabkan dia kan adalah hasil tambah. So A tambah negatif A akan dapat 0 resultants kita. So warna purple ni adalah resultant displacement between these two wave, kuning dan putih, biru macam tu. Okay, so 0. This one is called destructive interference. Kan? Okay, boleh? Okay, so okay, so keadaan yang memuncak ni, warna purple kita yang keadaan memuncak ni, okay, so namanya adalah anti-node. Okay, nanti kita akan nampak. Okay, so keadaan yang dia 0 ni, amplitude ni, ada anak panah warna hijau, itu adalah kedudukan node kita. Okay, so ada untuk standing wave kita ada dua positions of node and positions of anti-node. So apa maksud node? Node is defined as a point, dia adalah satu point at which the displacement is 0. Okay, displacement is 0 where the destructive interference occurred. Okay, so nanti kita akan tengok lagi tentang benda ni. Anti-node is defined as a point in which the displacement is maximum where the constructive interference occurred. Okay, so itu sahaja animation. Madam akan continue dengan iPad.
Okay, so kita sampai dekat sini. Characteristic of standing wave tadi. Okay, so diorang ada dua wave yang bertemu. Kita ada satu wave yang hijau pekat ni. Okay, ni wave yang hijau pekat. Dia overlap dengan satu lagi wave hijau cair dekat sini. Okay, antinode adalah kedudukan di mana particles dekat kawasan itu experience maximum amplitude. So we call it as antinode where it is experience constructive interference. Okay. Node adalah kedudukan particles yang zero amplitude. Node adalah kedudukan particles dalam wave kita which has a zero amplitude. Betul lah, kat sini dia duduk saja je. Kat situ zero amplitude dia. Okay. So node and antinodes appear at particular time that is determined by the equation. Okay, so sebab tu bila eksperimen tu kita nak mencari length of node and antinode ni, apa yang kita buat, kita mark lah, kita gunakan wedges, kita gunakan wooden wedges untuk mark di mana kedudukan node dan kemudian kita dapatkan length of two consecutive nodes kan. Eksperimen kita nak dapatkan L sebagai responding variable kita. Okay. So berapa kelebaran loop kita tu, distance antara node dengan node yang bersebelahan. Okay, so sama sahaja one complete oscillation menunjukkan ada dua loop dekat sini. So ada dua mangkuk adalah nilai lambda kita lah. Okay, so satu je mangkuk, satu je loop adalah nilai separuh dari lambda. Okay, so separuh mangkuk adalah a quarter lambda. Okay, so nilai lambda ni adalah 2 pi kan, kalau dia one complete oscillation nilainya adalah 2 pi. Okay, apa lagi dia cakap? The pattern of the stationary wave is fixed. Hence the amplitude. Okay, so stationary wave bila kita buat, kita akan sentiasa vibrate kan kita punya string tu. So free sahaja, benda tu standing or stationary wave dia akan fix sahaja dekat kedudukan situ. Menunjukkan amplitude of all particles, sebab dalam kita punya rope ni sebenarnya asalnya adalah tali yang lurus ni. Lepas tu kita vibrate, bila kita vibrate menghasilkan corak yang macam itu. Menghasilkan corak yang macam inilah. Okay, maksudnya tali kita ni dia ada particles, isn't it? Tali kita ni ada particles. So bila kita vibrate, particles ni pergi belah sini. Particles tu kita nampak maksudnya dia ni adalah kedudukan particles yang berada dekat sebelah sini, dia vibrate dekat sebelah sini. Okay, particles yang belah sini dia vibrate macam ni. Ada particle yang dekat sini tak vibrate langsung pun, tak ada amplitude. Zero amplitude dia sebab dia berada di destructive interference. Kan? So particle dalam rope kita ni amplitude-nya berbeza-beza. Kalau untuk standing wave. Okay? So sebab pattern of stationary wave adalah fixed. Hence the amplitude of each particles along the medium are different. Different amplitude for all the particles dalam tali kita. Thus, the nodes and antinodes appear at particular distance determined by the equation of stationary wave. Okay. So itu perbezaan standing wave dan progressive wave. Progressive wave yang ini, yang tadi madam punya animation tadi. So dia kan akan bergerak. Wave tu akan bergerak, lepas tu hilang. So maksudnya kalau tali yang macam ni, dekat sini particles dekat belah sini, bila wave datang kat dia, nanti tali ni pun akan amplitude dia ni. So maksudnya semua orang ada amplitude yang sama kalau progressive wave. Sebab dia adalah wave yang tengah bergerak. So semua orang akan mencapai amplitude yang sama untuk kesemua particles di dalam rope kita. Tapi kalau stationary wave, sebab dia freeze, so particles pada kedudukan ini experience ni je amplitude dia.
Kan? Kalau partikel kat belah sini dah terus tak ada pun amplitude. So particles have a different amplitude for the stationary wave. Okay. So tadi madam dah cakap dah, one complete oscillation kita adalah nilai lambda. So jarak antara nodes dan anti-nodes. Okay, jarak antara nodes dan anti-nodes adalah the distance between adjacent nodes or anti-nodes. Maksudnya antara nodes dengan nodes yang bersebelahan adalah nilai half lambda. Okay. So distance between node and adjacent anti-node, okay, antara node dan anti-node ni jaraknya adalah a quarter lambda. Okay. So kita ada masa sedikit. So madam start dengan macam mana equation of standing wave. Okay. Standing wave adalah apply daripada principle of superpositions of wave. So superposition state that whenever there are two or more wave, okay, so the resultant displacement is the resultant displacement of the wave is the vector sum of individual wave, right? Okay, so kita ada dua wave, Y1 dan Y2. Y1 dan Y2 ni sebenarnya Y1 ni adalah progressive wave yang tengah bergerak ke mana ni? Kalau negatif ni, Y1 tengah bergerak ke mana? Kalau dia negatif dekat sini? Kiri. Kalau Y. Apa dia? Yang Y1 ni dia omega t minus kx. So dia punya direction ke mana? Wave kita? Ke kanan. Kan? Wave ke kanan. Okay, maksudnya Y1 ni wave kita tengah bergerak ke kanan. Okay. So ni adalah formula progressive wave kan. Y sama dengan A sin kurungan omega t minus kx. Itu adalah progressive wave yang tengah bergerak ke kanan. Kita ada Y2, wave daripada source yang kedua, A sin omega t plus kx. Menunjukkan wave yang kedua tengah bergerak ke mana? Kiri. Ke kiri. Sebab dia plus dekat sini, maksudnya the wave propagates to the left. Okay. So diorang akan bertemu lah, seorang bergerak ke kanan, seorang bergerak ke kiri. Tengok sifat dua wave yang nak superpose must have the same amplitude, the same frequency and the same speed kan. Dia kata dekat situ kan ada 3 karakter untuk dua wave tersebut. Tadi madam ada cakap bila kita nak superimpose the two wave, okay, nak produce standing wave, dua wave tersebut mesti dalam keadaan same amplitude, same frequency and the same speed. Okay. So sebab tu dia punya equation ni sama je. A sin omega t, cuma direction je yang berubah. Seorang plus, seorang minus. Okay. So tadi kita kata principle of superposition adalah vector sum of the individual. So kita akan tambahkanlah Y1 tambah Y2. Okay, substitute Y1 kita adalah A sin omega T minus KX. Y2 adalah A sin omega T plus KX. Okay, kita gunakan identity matematik. Korang ada belajar identity trigonometry? Ada, madam. Sin, kalau matematik dia sin A plus minus B, betul? Sama dengan sin A cos A, kan? Lagi? Sin A cos B, sin A cos B. Ingat tak lagi trigonometry identity ni? Sin A plus minus B sama dengan sin A cos B Plus minus plus cos A minus sin B. cos A plus B, betul? Sin B. Cos A sin B. Yang ni kan? Okay. So bila kita ada sin omega T minus KX, so kita gunakan identity. So dia akan jadi sin A cos B minus cos A sin B ni. So omega T ni adalah A kita.
KX ni dia jadi B. Okay. So next baru plus dengan A sin omega T ni juga adalah identity. Sin omega T plus KX ni juga adalah identity kita. So dia akan jadi sin A cos B plus cos A sin B. Okay. So dia adalah dari identity matematik. Nanti cos ni kita boleh, sebab satu negatif, satu positif, so kita boleh cancel. So yang tinggal adalah A sin omega T cos KX plus A sin omega T cos KX. So A dengan A ni boleh tambah, dia jadi 2A sin omega T cos KX. Okay. So inilah expression of our standing wave. Okay. So jangan risau tentang trigonometry. Soalan sebab dari learning outcome tak ada pun suruh derive the formula. So korang kita ingat je formula standing wave dibekalkan pun dalam kertas soalan. Standing wave punya equation adalah A, which is A ni adalah 2 kali A of individual. Individual contoh amplitude dia 4. Contoh individual amplitude dia 4. So nanti standing wave akan menghasilkan 8. Dia adalah 2 kali A kita. So sebab tu dia buat A besar dekat situ. Yang progressive wave dia buat A kecil. Okay. Di mana A besar adalah 2 kali A kecil. Okay. So standing wave punya equation adalah A cos KX sin omega T. Okay. So banyak dah expression yang korang belajar. Madam boleh summarize lah korang punya expression. Okay, SHM. For expression untuk SHM, displacement dia X sama dengan A sin omega T plus minus V. Ini adalah SHM punya displacement. Bila belajar tentang mechanical wave chapter 10, pertama sekali mechanical wave yang korang belajar adalah progressive wave. Di mana progresif terbahagi kepada 2. Ada transverse, ada longitudinal. Bergantung kepada transverse ni maksudnya particles kita bergerak perpendicular with direction of wave. Longitudinal adalah the vibration of particle is parallel with the wave propagation. Okay, expression untuk progressive wave Y equal A sin omega T plus minus KX. Okay, plus minus KX menunjukkan where is the direction of wave propagation. Wave travel in what direction sahaja. Okay, itu adalah progressive wave. Dan sekarang ni adalah standing wave. Standing wave, equation wave kita Y sama dengan, madam memang hafal 2A. Okay, Y sama dengan 2A sin. Kalau kita cakap sin, kawan dengan omega T. Kalau cakap tentang cos, dia kawan dengan KX. Itu adalah expression untuk standing wave. So bezakan progressive wave dengan standing wave. Standing wave ni dia adalah superposition. Dia adalah overlap of two wave that are opposite in direction. The two wave have the same speed, amplitude and frequency. Okay. So itulah untuk stationary wave. Okay. So ini adalah lukiskan graf. Madam akan ajar lukisan graf through tutorial question. So madam nak habiskan sahaja kita punya slide. Tutorial mungkin kita akan buat esok lah. Okay. So ni adalah production of standing wave. Macam mana production dia? Okay, so dia punya gambar ni sebenarnya macam ni. Dia cakap macam ni. Yang ni, antara dua ni. Okay, so kalau kita tengok ni crest bertemu dengan throw ni. Kan, crest bertemu dengan throw pada segmen yang pertama, crest bertemu dengan throw. So, dia akan destructive interference lah sebab diorang ni dalam keadaan anti-phase ni. Kan, diorang tidak berada di fasa yang sama. Okay, pada kedudukan tersebut mesti crest bertemu throw. Sentiasa crest bertemu throw. Crest bertemu throw. So, resultants diorang menghasilkan
Destructive interference. Okay, korang buatlah tanda kotak ni dan anak panah dia sebab nanti tak tahu macam mana ni, apa ni, lecture muka surat ni dia tengah cakap pasal apa ni. Okay, so ni gambar yang kedua. So kan, gambar kedua ni, segmen yang pertama, diorang ni dalam keadaan in phase. So, constructive interference. Okay, sebab diorang berada di fasa yang sama. Okay, so yang ketiga yang ni madrasah dah faham dah kot, boleh tengok je lah. Okay, so tidak berada di fasa yang sama, so destructive interference, macam tu. Next, fasa dia sama, gambar yang keempat, so constructive interference. Gambar yang kelima tidak berada anti-phase, so dia adalah destructive interference. Okay. So last sekali, what is the difference between progressive wave and standing wave? Apa perbezaan progressive wave dan standing wave, kan? So perbezaan dia daripada perkataan sekali. Progress ni maksudnya tengah bergerak. Kan, progress. In progress mana? Tengah buat benda ni kan. In progress, dalam pergerakan lah. Okay. Standing wave ataupun nama lainnya adalah stationary wave. Ataupun wave yang sedang berdiri dan stationary. So dia tak bergerak okay. So apa yang tak bergerak? Wave profile dia. Wave profile tu madam kata apa? Wave profile ni yang ni. Ni wave profile. So wave profile ni kan rope kita buat, kita gerakkan rope kita, nanti wave profile tu kita nampak dia tengah bergerak. So progressive wave, the wave profile move. But standing wave or stationary wave, the wave profile does not move. Okay, itu adalah perbezaan yang pertama. Yang kedua, madam dah sebutkan juga tentang amplitude. Untuk progressive wave, all particles vibrates with the same amplitude. Okay, korang ingat lagi animation yang belah sini yang madam kata tadi, progressive wave animation belah sini. Tapi ni PDF, dia dah tak ada animation dah. So wave ni, bila kita gegar kan dekat bahagian sini, nanti wave tu akan bergerak. So kesemua particles akan experience semua sama nilai amplitude dia. Semua particles will experience the same amount of amplitude. Sebab wave tu tengah bergerak, kalau dah tak gegar lagi nanti dia akan tak ada amplitude. Okay? So untuk progressive wave, all particles vibrates with the same amplitude. Tapi standing wave, the particles between two adjacent nodes vibrate with different amplitude. Okay, susah sangat ayat dia. Kita boleh simplify. Maksudnya keywordsnya mesti adalah different amplitude. Kita cakap je particles vibrate with the different amplitudes. Particle vibrate with different amplitude. Okay, so next. Untuk yang ketiga, neighboring particles vibrate with different phase. Okay, particles neighbor vibrate with different phase. Okay, contohnya. Contohnya dekat sini lah. Okay, so ni contoh kita bayangkan ni sebagai progressive wave. So kita bayangkan gambar ni sebagai progressive wave yang sedang bergerak. So particles ni dengan particles neighbor dia ni, tak kisahlah neighbor dia, yang penting bersebelahan, itu maksud neighbor. Okay, madam ambil particles ni dengan particles ni, neighbor dia. Okay, dua particles ni dalam keadaan different phase, dalam keadaan fasa yang berbeza. The neighboring particles vibrate with different phase. Seorang berada di atas, seorang berada di bawah. Kalau close pun seorang atas, seorang neighbor dekat sikit, dah tak sama dah fasa ni. So the neighboring particles are in a different phases. Okay, tapi kalau stationary wave, particles between two adjacent nodes vibrate in phase, dalam keadaan fasa yang sama. Sebab nodes, the two adjacent nodes vibrate in phase. Okay, nodes ni dekat mana? Nodes dekat mana? Mana gambar nodes dan anti-nodes kita? Okay, yang ni. Okay, so nodes dekat kawasan yang zero amplitude. The adjacent nodes, okay, dalam keadaan fasa yang sama sebab semuanya berada di zero amplitude dekat sini kan. So fasanya adalah sama. Okay.
So particles between two adjacent nodes vibrate in phase. Okay. So next, yang seterusnya, yang keempat, all particle vibrates dalam progressive wave. Tapi dalam standing wave, particles yang berada di node kan, dia kan berada di zero nodes ni. So particle dekat nodes do not vibrate at all sebab tu zero amplitude. Tapi kalau progressive wave, semua particles dalam string kita tu akan vibrate. Okay. So next, yang seterusnya, macam mana menghasilkan progressive wave? It is produced by a disturbance in a medium. Kita disturb lah kita punya tali tu, nanti dia akan hasilkan progressive wave. Tapi untuk standing wave, macam mana cara nak producekan dia? Kita kena superposekan dua wave that are in opposite in direction. So produced by superpositions of two wave moving in opposite direction. Okay, madam dah terlebih masa. Madam ambil sedikit ya masa korang. Boleh ke? Ada kelas lagi? Dah nak habis dah. Okay So next adalah transmit the energy. Sebab wave profile ni madam kata dia membawa energy. Kan? Yang gambar orang dekat stadium kan? Dia duduk upside down. So membentuk wave kan? Dekat stadium orang selalu dia duduk upside down nak buat wave lah dekat stadium kita tu. Okay? So sambil-sambil dia duduk upside down tu dia bawa energy. So the wave profile carry energy. So bila wave profile kita move, dia akan transmit lah the energy. Okay. Tapi stationary wave, the wave profile does not move. So it does not transmit the energy. So itu perbezaan antara progressive wave dan standing wave. Okay. So boleh ke korang? Esok kita akan jawab soalan tutorial lah. So hari ni cuma lecture tentang ini je. Okay, boleh? Boleh madam. Okay. Thank you very much. Madam ambil extra time korang. Okay, kita akan jumpa lagi esok insyaAllah. Kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah wal-as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you madam.